Persiapan. Satu. Dua. Ya, bongkar. Ya, mulai 70 mulai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ya tarik panjang. Panjangkan togak pinggang Melo ni. Jepit pinggang Made. Ah, elok-elok ke pinggang awak, togakkan pinggang awak.